Hi guys, welcome to Ash Channel. Korang sama dengan aku, Ashraf, ataupun korang lebih kenali aku sebagai Acap. So, untuk video konten pertama aku kali ni, aku rasa aku nak buat pasal my first ever PC gaming setup. So, segala barang, spek dan juga harga, aku akan reveal dekat korang dalam video ni. Make sure korang kena tengok video aku daripada awal sampai habis. Bagi siapa yang belum tekan butang subscribe, please tekan butang subscribe, tekan juga butang like dan jangan lupa turn on notification supaya korang boleh dapat notification video-video terbaru daripada aku nanti, okay? So, let's go! Firstly, aku nak minta maaf sangat-sangat dekat korang atas kelewatan video ni. So, sepatutnya video ni diriliskan awal, tapi disebabkan aku student, so aku kena selesaikan kerja-kerja aku dululah. So, macam yang korang tengok kat sebelah aku ni, so ni lah PC gaming setup aku yang aku buat pada tahun lepas, September tahun lepas. Total PC aku adalah bawah RM4,000 untuk PC saja, tak termasuk monitor dan barang-barang macam mouse, keyboard dan lain-lain lah. Terhasilnya PC ni antara sebab-sebab dia ialah PKP, so kita kena duduk rumah. And then yang kedua, sebab aku main game dekat laptop. So laptop aku pun dah berusia dalam 3 tahun lebih daripada zaman aku start diploma dulu. Aku dah penat dengan performance yang agak rendah. So bila main game ada lag dan PC kau tak kuat nak untuk support game-game yang besar. So akhirnya aku decide nak buat PC lah. Untuk part PC aku tak beli set yang dah siap daripada kedai. Aku beli part aku satu persatu dan aku beli kedai di Loyat pun ada, Melaka pun ada dan Johor pun ada. Antara sebab aku tak nak beli set ialah aku boleh dapat spek yang aku nak dan aku boleh kontrol bajet lah dekat situ. Okey, untuk part yang pertama ialah CPU. So, aku menggunakan Ryzen 5 3500X daripada AMD dengan harga RM639. Menurut CPU.userbenchmark website tu, so aku punya CPU ni dia ada kelebihan sikit daripada gaming dan juga dia punya speed untuk overclock. Antara sebab lain aku memilih AMD ialah CPU AMD ni dia lebih murah daripada CPU Intel. So bagi siapa yang baru start nak buat PC gaming setup, aku rasa korang better pilih lah AMD punya CPU berbanding Intel. Seterusnya untuk GPU, aku menggunakan Nvidia RTX 2060 6GB daripada Zotac Gaming. Harga asal GPU ni ialah RM1,449. Disebabkan aku buat member card dengan kedai tu, aku dapat beli GPU ni pada harga RM1,400 sahaja. Beza antara RTX dan juga GTX, RTX ni ada ray tracing, tapi GTX dia tak ada ray tracing. Untuk maklumat yang lebih, aku harap korang boleh search sendiri dekat Google apa itu ray tracing. Sebab aku tak berapa familiar dengan dia punya penjelasan. Aku pun baru masuk je dalam dunia gaming dan juga dunia PC ni. Aku harap dengan penjelasan yang daripada korang dapat tu membantu korang lebih faham kenapa aku lebih pilih RTX berbanding pada GTX. Motherboard pula, aku menggunakan motherboard daripada jenama AORUS, which is B450 Aorus M. So motherboard ni dia bersaiz M8TX dan dia punya soket dia ialah AM4, which is compatible with aku punya CPU tadi, which is Ryzen 3500X. Software untuk Aorus ni dia guna RGB Fusion 2.0. Korang boleh kawal LED untuk fan dan juga RAM ni lah guna software Fusion tu. Untuk harga motherboard ni pula, harga dia aku beli pada RM450 sahaja. Okey, untuk RAM aku menggunakan RAM 16GB daripada XPG Spectrix D41. Ada 2 stick, so satu stick ialah 8GB dan RAM ni dia ada speed 3200MHz and harga dia aku beli pada RM360 untuk 2 stick. Untuk power supply aku memilih DK 600W Active Plus Bronze daripada jenama DK. Power supply ni dia full modular, which is wire dia detachable. So korang boleh guna wire yang korang nak guna sahaja untuk PC korang. So mana wire yang tak guna tu korang boleh cabut dan simpan dalam kotak. So it's better for your cable management. And lagi satu, aku pilih 600W sebab aku nak support aku punya GPU. Sebab GPU aku RTX, so dia banyak pakai power. Untuk storage, aku ada 2 storage, which is SSD dan juga HDD. Memandangkan motherboard aku support SSD M.2, aku menggunakan SSD daripada XPG SX 8200 Pro. Sebab aku pilih SSD ni, dia punya read up dia to 3500 MB per second dan juga write up to 3000 MB per second. Memang laju kalau korang guna M.2 punya SSD. Dalam SSD aku letak Windows dan juga launcher-launcher untuk editing dan juga launcher gaming aku. Untuk harga SSD ni aku beli pada harga RM259. Untuk HDD aku menggunakan jenama WD Caviar Blue 1TB. Aku beli pada harga RM189. HDD ni aku letak file-file gaming, gambar dan juga lain-lain lah, file-file yang agak besar sebab dia 1TB, so better aku letak file-file yang besar dalam HDD saja. Untuk casing pula, aku menggunakan casing daripada Gaming Freak yang bersaiz MATX sebab motherboard aku MATX, so aku kena cari casing yang fit dengan MATX punya motherboard. Okay, casing ni aku beli harga dia RM189, didatangkan sekali dengan RGB fan, tapi RGB dia yang tak boleh kontrol lah, so ni stock fan lah, korang dapat sekali dengan casing ni. Aku nak buat PC aku, tema dia warna hitam dan putih, so aku tukar stock fan tu kepada fan yang lain. Untuk fan yang baru aku beli, aku menggunakan fan ID Cooling ARGB Snow Edition warna putih macam yang korang tengok ni. Sebab dia punya lampu fan ni, korang boleh kawal menggunakan software motherboard, which is yang aku mention tadi, RGB Fusion 2.0. Aku beli fan ni pada harga RM139 dekat Shopee. Macam korang tengok dalam casing aku ni, PSU kabel aku ni warna lain sebab aku tukar. Aku kan tadi mention aku nak buat PC aku warna hitam dan putih. Aku tukar kepada kabel extension yang ada warna putih, kelabu dan juga hitam. Untuk PSU kabel, aku menggunakan daripada jenama iGo Sleeve 30. Inilah warna dia. Warna dia ada warna putih, kelabu dan juga warna hitam. Aku beli PSU extension ni dekat Shopee pada harga RM80. Total PC aku tanpa preference ialah RM3,925. So nasihat aku bagi siapa yang nak buat PC gaming, korang make sure set satu bajet dan kalau boleh janganlah lebih daripada bajet tu. PC ni korang sebenarnya boleh upgrade barang-barang dia. Don't worry, in future korang ada bajet yang lain, korang boleh tambah, boleh upgrade dia punya spek nanti. Based on experience aku rasa better korang beli PC satu persatu dia punya part berbanding daripada korang beli set. Sebab dia korang boleh dapat spek apa yang korang nak. So korang rasa enjoy dan puas hati bila barang yang korang nak beli tu korang dapat. Spek yang korang nak beli tu korang dapat. Selesai sudah aku review semua barang, spek dan juga harga untuk PC gaming aku ni. Aku tahu ramai yang nak tahu dengan PC build aku ni, dia punya performance dia macam mana. Untuk performance pula, aku akan buat pada video yang akan datang. Make sure korang kena stay tune dengan YouTube aku sebab untuk masa yang terdekat ni aku akan release video untuk performance bila aku main game, bila aku buat editing, bila aku rendering video dan macam-macam lagi. Dan sekali aku nak cakap terima kasih bagi siapa yang menonton video aku daripada awal sampai habis. Sebelum aku akhiri video ini, bagi siapa yang belum tekan butang subscribe, please tekan butang subscribe, tekan juga butang like dan jangan lupa turn on notification supaya korang boleh dapat noti video-video terbaru daripada aku nanti, okay? So, see ya!